Okay, hi guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, dah hampir sebulan tak buat motovlog. Okay, sebelum korang teruskan menonton video saya ni, berkata korang subscribe dulu dan korang klik butang loceng yang kat belah kanan sekali tu. So nanti korang akan dapat notification lah untuk video-video saya yang seterusnya. Okey, dalam video saya kali ni saya nak keluar sekejap dalam kawasan Putrajaya je. Saya nak ke kedai and then sambil-sambil tu buat motovlog lah. Dah lama tak keluar. And then saya nak try, actually sebenarnya saya nak try setting GoPro 7 ni. Dia ada yang tak ngam kan. So dalam video ni saya nak test sama ada wind setting ataupun stereo setting yang okey kalau kita buat motovlog. So saya setting saya punya apa? Saya setting saya punya GoPro 7 ni guna ProTune setup. Kalau korang nak tahu, saya pun bukannya pro sangat, tapi ProTune setup ni dia kira macam apa ni, korang setting manual semua sekali, lebih kurang macam tu lah. Kalau korang tak setup ProTune ni, korang on, so GoPro ni dia akan automatically setting semua sekali untuk korang. Kalau ProTune ni dia akan dia akan suruh kita set up sendirilah. Bright apa orang kata, dia punya ISO, setting audio, dia punya apa, dia punya keterangan dia macam mana, korang nak macam mana kan, macam-macam lagi lah. So salah satu setting yang ada ke dalam ProTune tu sound setting. So dia ada 3 option kat situ, auto, wind dan juga stereo. Kalau ikutkan kepada dia punya apa orang kata, dia punya instruction tu, kalau wind setting ni untuk bila kita buat aktiviti yang bergerak lah, macam motovlog ke apa. Kalau stereo ni normal lah kan. Sebelum ni saya set auto. Lepas tu ada kesilapan sebenarnya dekat setting audio saya buat ni. Aduh, saya pun tak perasan. Tapi saya tengah test lah ni kan, sama ada dia betul ke tak ataupun mic saya yang problem ke kan. Dekat dalam output input dekat GoPro 7 ni, dia ada satu setting dekat bahagian output input tu lah. Korang kena setting sama ada standard mic, standard mic plus dan lain-lain lagi lah. Itu korang kena cari lah kan. Tapi apa yang saya tahu, setting ni kalau macam contoh, kalau korang guna mic yang tak ada bateri kan, korang kena set up standard mic ataupun standard mic plus. Standard mic ni standard lah. Kalau standard mic plus ni, dia akan boost, dia akan boost kita punya sound dB tu kepada 20 ataupun 30 more lah. Maknanya lagi kuat lah kan. So sebelum ni saya nampak, bila saya check balik, saya set dekat apa ni, standard mic plus. So bila saya bawa kereta, bila saya bawa motor, buat motor vlog, dia jadi macam breaking lah. Macam sound jadi breaking, macam crack kan, macam tu. So sekarang ni saya nak test, saya saya tukar jadi standard mic. Lepas tu saya nak test antara dua, wind ataupun stereo yang okey untuk buat motor vlog.
tiga. So sekarang ni saya berada di kawasan kejiranan Presid 16. Okay, sekarang saya dah tukar setting kepada stereo tadi wind. So sekarang ni saya tak berapa pasti lagi yang mana yang okay sebab belum edit lagi video ni. So nanti bila saya dah edit baru saya dah boleh tahu lah kan apa perbezaan dia sama ada wind ataupun stereo yang sesuai untuk buat motor vlog. Kira orang kata apa? Sesuai untuk buat aktiviti yang bergerak lah dengan apa keadaan angin kan. So nanti kita tengok lah macam mana dia punya result lah. So sekarang ni kita memang berkicap lah kan. Tak boleh nak keluar ke mana-mana. Sangat juga lah kan. Ada rider semua. Tak boleh nak keluar ke mana-mana. So tak banyak yang saya nak borakkan pada motor vlog kali ni sebab saya nak test sound system dekat GoPro 7 ni je. So sekarang ni saya nak on the way balik ke Presid 14. Lepas tu nak singgah sekejap pergi pick up makan. Lepas tu pergi beli barang sikit, beli rokok. Okay guys, saya rasa sampai di sini saja video saya pada kali ni. Saya on the way sekarang nak balik ke Presid 15 untuk ambil barang sekejap, ambil makan. Lepas tu ada beli barang sikit. And then jangan lupa korang subscribe channel ni. Lepas tu klik butang notification yang kat bawah tu, yang loceng tu kan, untuk korang dapat notification video yang seterusnya. Okay, kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye bye. Buku dah buka lah.
kilang Al-Quran ni. Boleh buat semayang Jumaat, semayang raya pun boleh. Ni bomba, balai bomba baru. Depan ni kalau korang belok kanan, korang boleh pergi ke Unit 10 semua, ke Bangi, ke nak keluar lah pergi Puchong ke Seri Kebangan. Tetapi disebabkan PKP kali ni kan, fasa 1, so dia orang blok, tak boleh masuk ke kanan dah. Semua duk parking kat tepi ni, pergi tapau.